Mata. Urin samar. Ah, mana tu orang urin samar sama mana? Ah, mata nak singi. Tanah yang awak ni pora. Baru weh, ni mana? Di kaca kau. Ah, nak suram pun fana. Kamu suram bu. Ya mana? Ni mana awak ni orang fana kan? Tunggu setelah mana lagi? Yes. Kita mana? Problem tu, mana kita cari feeling sekarang bela leh. Eh, fetu bucin. Kamu cari nak dia time mana? Lima. Two weeks. Ah, kru apa nak? Ah, mana nak jual? Jual bayar. Baru tu mana? What do you want? Ah, pun jual. Eh, lima. Dua kamera. Gua kemar, kan? Kijola lain, kijola lain. Just imagine a complete flat. Mau di mana? Negeri kita macam apa? Just imagine you, where na? Di Napoli. Hari beri kita lupa apa? Sekarang tu pun tim. You? Cuba coba bangga tanya. Mas, lu gak? Marah mata. Nah, susun borak tu ya, nama. Macam mana? Marmat aja marmat. Eh? Asli dia. Kalau cuma makam tu. Ah, matau sekarang kita cuma dia ni.